Welcome to LLV Original. Sebut kata dengan akhiran tor. Tor. T-O-R. Kantor. Kantor. Bentor. Bentor. Telur. Telur. Motor. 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 Jontor. Jontor. Sebut kata dengan akhiran as. A-S. Malas. Malas. Asas. Asas. Panas. Panas. Alas. Alas. Bekas. Bekas. Koas. Koas. Pantas. Pantas. Yeay. Sebutin kata dengan akhiran um. U-M. Umum. Umum. Gak tahu. Kaum. Kaum. Assalamualaikum. Harum. Harum. Gak tahu. Kumpul. Sebutin kata dengan akhiran lon. L-O-N. L-O-N. Melon. Melon. Balon. Balon. B-N-E-L-O-N. Kelon. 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 Telon. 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 Sudah. Iya, tak dulu lu masih mikir. Udah, salah. Apa? Pukul. Delon. Delonnya enam orang, gak boleh. Pukul. Sebutin kata dengan akhiran ju. J-U. Keju. Keju. Tujuh. Tujuh. Baju. Baju. Ih, kenapa itu? Maju. Maju. Tujuh. Pakai hak, salah. Tujuh. Yang dituju. Udah tujuh tadi. Udah. Tepok ya. Salju. Setuju. Dengan akhiran ing. I-N-G. I-N-G. Beling. Beling. Maling. Maling. Saling. Saling. Kambing. Kambing. Mading. Mading. Kan gue enggak tahu, bukan. Belimbing. Betul. Sebutin kata dengan akhiran ni. N-I. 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 Mani. Mani. Bisa. Mani. Bisa. Maninya mani apa nih? Enggak tahu. Betul. Sani. Sani salah. Pegel apa tadi dia? Sani. Seni. Ya seni, bisa. Alumni. Alumni. Enggak tahu. Oh, nah, udah tadi lah dong dulu. Banyak yang boleh enggak? Apa? Ani. Ani.